Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman mencadangkan akta berkaitan dadah dipindah bagi memperkemas undang-undang berkaitan dadah baharu termasuk syabu yang kini semakin menjadi pilihan penagih di Malaysia. Pengarahnya Dato' Ayub Han Maidin PC berkata, pindaan itu meliputi aspek hukuman bagi pengedaran dan pemilikan dadah serta penyenaraian bahan kimia baharu dikesan diguna bagi pembuatan bahan terlarang itu di dalam Akta Dadah Berbahaya ADB 1952. Mengulas lanjut, Ayub Han berkata pihaknya turut mencadangkan supaya beberapa jenis bahan kimia baharu digunakan dalam pembuatan dadah sintetik disenaraikan sebagai bahan terlarang dalam ADB 1952. Beliau berkata kepada media selepas menjadi panel dalam seminar isu sosial masyarakat 2022 di Universiti Teknikal Malaysia Melaka UTM di Melaka pada Ahad. Yang mungkin boleh dipertimbangkan untuk jatuhkan penjara ini di, sebagai pilihan daripada hukum bantuan mungkin kalau kita hidup untuk penjara. Dato' adakah yang memberi kesan pada apa ini menyebabkan pengedar lebih berani lepas ini Dato' lihat depan? Saya rasa insyaAllah, saya rasa yang lagi yang paling penting dari pihak penguasa ini kita akan terus meningkatkan operasi-operasi. Kita nak tangkap ni yang saya nyatakan sebelum ni, fokus kita kepada ketua-ketua sindiket. Walaupun sebelum ni fokus yang telah dibuat oleh pihak kami, macam sejak saya mengambil alih sebagai pengarah kepada saya narkotik, kita lancarkan aplikasi 3 sekarang ni, dan kita tangkap token ni. 1,500 orang token kita tangkap. So token tu pertengahan yang perlu insyaAllah dalam masa terdekat ni, ada masa yang akan datang, kita daripada ketua-ketua sindiket. Kalau kita dapat ketua-ketua sindiket ni dan dengan tindakan bersepadu dengan semua agensi yang ada, bukan saja pihak polis dalam konteks menangani isu kelibatan dadah ni, pihak custom, pihak APMM, kita akan dapat menangani isu dadah ni secara tuntas, secara holistik.